YouTube intro. I guess I'm just a play date to you. Ooh, ooh. Sarah? Pa! Oh, tu ke yang Tammy trend tu. Sarah? Ya, Mama. Ajaklah kawan-kawan Sarah datang iftar sini esok. Ih, memang tak dengan abahnya, dengan adiknya. Kalau diorang tak boleh accept family you, diorang bukan kawan you. Yelah, yelah. Alamak, salah grup. Akak adik rasa kawan-kawan akak tak suka akak. Shh. Sarah, tunggu kat dalam lah. Akak tak. Adik kau dah pitam dah. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. When you're not really fine, but you just can't get into it. Yeesh, asal kurang. Tak apa, balik. Wah, handsome-nya kawan-kawan akak ni. Nama? Saya Abu. Ni adik saya Ali. Oh, betul. Wah, kembar ke? Uh-uh. Samanya muka. Saya dengan anak saya sendiri pun tak sama muka. Itulah pasal. Aku kesian kat kau. Ih, dah bukan Johan tu masuk je lah. Oi, benda macam tu yang cakap kuat-kuat nanti rumah kena rompak. Kau dari mana, Fik? Negeri Sembilan. Tadi? Apf. 7E. Wah, seorang lagi? Kawan lelaki lagi. Banyak betul kawan lelaki kau, eh, Sarah. Abah, please don't boomer with me right now. Dari mana? 7E. Tak, maksud nanti asal dari mana? Ya, nak tanya soalan ni boleh spesifik sikit. Negeri Sembilan, anti. Oh, so kau pandai lah lorat negeri. Binatang apa tu? Uncle tanya kalau kau pandai N9 punya slang. Wah, kau pun dari negeri juga? Eh tak, saya KL je. KL? Asal tak malunya? Pakcik je tanya dia suka jantina apa. Jantina tu S-E-X. Sarah! A few moments later. Johan mana ni? Dia kata dia on the way. What? He told you, is it? Haa, tadi! Nak tengok! Tu yang Abu bawa macam pancake. Thank you.
Sarah, kejap lagi iftar. Tolong mama dekat dapur. Alah, kejap. Nanti kawan akak sampai. Cana nak jadi isteri Johan kalau tolong kat dapur pun tak leh? Excuse me, Johan is going to hire a maid for me. Sarah! Asking for help is fine. Don't slave away your wives. Kamu semua puasa penuh kan? Yeah, you. Lagi! Eh, kau ni nak banyak-banyak pula. Buat sini yang situ. Kan kalau Abu tangkap macam mana? Tak apa, Abu balik pukul 5. Oh, hey, dah pukul 5. Korang ni aku dah pergi. Korang tak puasa ke? Aku tak tahulah kenapa dengan diorang ni. Aku demam. Aku ada penyakit. Penyakit apa? Penyakit tak boleh kawal nafsu. Aku period. Tuk ni lagi bangun. Ha, tolong pakcik bukakan pintu tu. No, jangan open! Assalamualaikum. Masuk cikgu. Ha, dah sampai dah kaki baling kopiah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wait, what the? Oh my god, there's two of them. Cikgu. Abu, Ali, Syafiq. Johan ada? On the way. Ha, dah mula dah. Cikgu. Saya nak minta maaf sebab jerit tadi. Tak apa. Cikgu okey je. Wait, should I or should I not? Syafiq, please tolong bukakan. Kau ada dekat situ. Syafiq, please. Aku buka, tak apa. Thank you, I love you so much. Johan! Ali? Kalau nak pilih menantu, pilih yang pakai spek. Dia pandai. Cikgu dah sampai. Cikgu! Jangan pilih yang tu. Bila sampai? On time, bukan macam kau, lambat. Mak saya. Cikgu tak tolong isteri cikgu ke? Dah, diam. Eh, Johan. Hai, Sarah. Kau bang, tak ada apa-apa. Kau comel lah ini. Aku comel tak, Johan? Mestilah. Aku comel tak, Johan? Nak carut tapi puasa. Eh kau? Saya kau. Ha, ni calon suami yang baik. Tu tempat Sarah lah. Tak apalah Johan, kau duduk je lah mana-mana pun boleh. Kalau mana pun boleh duduk. Duduk sini. Berapa minit lagi? 5 minit. Pergi panggil adik Sarah. Okey. Wah, Sarah ada adik? Ya, yeah, 8 tahun. Ali ada adik? Tak ada. Sayalah adik. Adik Abu. Saya pula memang tak nak adik. Kenapa pula? Kenapa? Ha, berapa bang? RM2. Nah, free coklat. Oh, saya tak makan sangat coklat-coklat macam ni. Ada aku kisah. Ya. Stupid bag. Dek, gini. Adik nak coklat? Abang nak culik saya eh? Eh, tak. Penculik! Orang baik! Macam setan. Bulan Ramadan mana ada setan? Ha, habis tu kau... Ya, mana? Masa saya muda dulu, saya macam awak, Syafiq. Macam mana tu? Mengecut. Sekarang pun macam Syafiq ke? Ay, asal pula? Single. Sabar. Dari kau asyik kena reject je. Siapa je reject Johan? Tu ha. Lama-lama nanti dia accept lah. I boleh tunggu. Johan kau baku! Adik! Tu bukan anak tu, setan tu. Bulan Ramadan tak ada setan. Kau diam Abu, sumpah kau diam. Ah, tak apa. Adik duduk sini, akak duduk depan. Oh, ini no! No! Sarah! Ya, aku duduk kat meja. Kau duduk sini, Fik. Eh, nak gerak-gerak pula. Dah duduk, kan? Dah bukalah. Habis tu duduk! Ah,
I tak nak kena kecam. I tak nak orang kata, kau baca salah semua tu. And nanti ada aku nangis. So, here's a video of my brother. Kecamlah dia. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumna wa bika amanna wa la rizkika aftarna. Mana ada main? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma laka sumna wa bika amanna wa la rizkika aftarna. Birahmatika ya arhamar rahimin. Kau tahu tak masa kau pukul aku dengan pen tu kan? Sakit gila tau. Padan kau. Kan aku pukul dengan pen lah. Cuba lah, cuba. Tak boleh lah, nanti kau nangis. Lepas tu hero kau macam distracted je. Itulah tu. Tak apa. Aku promise. Kalau aku pukul kau dengan pen, aku belasah diri aku. Betul tak kau ni? Ya, bukan sekarang. Baik, jom kita pergi solat maghrib. Sekarang? Yalah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah! Kau siut lah, Ali. Aku tak boleh tahan. Johan, kau crack kan? Jom crack abu. Jangan kacau. Allah, Akbar. Ali, aku benci kau. Eh, aku bundan. Hah? Kau apa? Lamanya aku tahan tadi. Ingatkan setan semua dah terikat.